saya Dana Daniel. Hari ini saya di Peak Lot 10 untuk press conference Run Against Cancer 2011. Cancer 2011 akan diadakan pada 24 Julai pukul 7.30 pagi di Taman Metropolitan Kepong. So tiket hanya RM39. So datang beramai-ramai dengan kawan-kawan dan family anda. It's a fun run, jadi anda tak it's 5 km, jadi anda tak perlu nak berlari all the way, boleh jalan, boleh merangkak, boleh menari, boleh jog. It's a fun run. Jadi sambil-sambil kita berjogi pagi-pagi tu, kita boleh menyumbang pada pesakit-pesakit yang perlukan kita punya pertolongan untuk medical cost mereka semua. Jadi jangan lupa datang, ada saya, Evan Chia, Wadidah Imran, Fizu Omar, Syaz Yassin dan ramai lagi selebriti. Jadi jangan lupa datang, okey? Bye!